Baiklah, susulan kes pencemaran di Pasir Gudang Johor yang terus menjadi tanda tanya, Kementerian Tenaga, Sains Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim MESTEC hari ini mendedahkan pihaknya mengesan kehadiran gas metil merkap 10 yang dianggap sebagai satu keganjilan dan berbahaya. Menterinya Yeo Bi-yin berkata, akibat persekitaran udara yang tepu di Pasir Gudang, sebarang keganjilan seperti itu akan memberi kesan kepada kumpulan berisiko tinggi seperti kanak-kanak dan penghidap asma. Difahamkan kualiti udara di Pasir Gudang paling tercemar berbanding daerah lain di Malaysia. Dua gas lain yang turut dikesan adalah acrylic nitrile dan acrylic. Walau bagaimanapun, kesan daripada ketiga-tiga gas ini tidak dapat dikesan di sampel darah dan juga air kencing pesakit. Dan juga kita tidak boleh confirm kerana 10 pelajar yang dimasuk kepada ward adalah daripada 8 sekolah yang berbeza. Oleh itu, kita tidak dapat 100% confirm there is a cause and effect link between these two incidents. Katanya MESTEC telah mengambil langkah segera untuk melupuskan faktor penyumbang kepada kehadiran gas tersebut. Pihaknya terus meneruskan usaha penguatkuasaan dan pemantauan ke atas kilang berasaskan bahan kimia di sekitar Pasir Gudang. Sebelum ini, Yeo memaklumkan ujian sampel darah dan air kencing mangsa tidak menemui kehadiran sebarang unsur kimia seperti yang berlaku dalam tragedi pencemaran Sungai Kim Kim Mac lalu. Sementara itu, Yeo menyifatkan pembangunan di Pasir Gudang sebagai tidak lestari sekaligus memberi kesan jangka panjang negatif terhadap alam sekitar dan kesihatan penduduk. Jelasnya, kepesatan pembangunan dan kepadatan industri kimia yang tinggi di daerah itu menjadi penyumbang utama kepada impak kapasiti muatan persekitaran termasuk udara, tanah dan sungai. Pembangunan tidak lestari ini menyebabkan alam sekitar menjadi tepu dengan pelbagai gas ataupun wap yang terampai di udara. Pelepasan efluen yang tidak dikawal rapi di perparitan ataupun saliran sekaligus akan menyebabkan persekitaran menjadi sensitif dan tidak stabil. Kedua, pembangunan Pasir Gudang yang tidak lestari juga menyebabkan ketiadaan zon penampat, demi buffer zone ya, antara industri berasaskan bahan kimia dengan kawasan sekolah, perumahan dan pusat aktiviti masyarakat sekaligus mendedahkan penduduk Pasir Gudang kepada risiko bencana kimia. Ketika ini, Pasir Gudang mempunyai 2,005 kilang berlesen dan 250 daripadanya adalah kilang berasaskan bahan kimia. Katanya ketiadaan zon penampan menyebabkan terdapat sekolah yang dibina berdekatan dengan kilang. Susulan itu, satu perbincangan diadakan dengan Menteri Besar Johor, Datuk Dr. Sahrudin Jamal untuk mengambil langkah-langkah bagi menangani situasi berkenaan.